Pernah tak anda rasa macam tersekat? Macam kena mula semua benda balik dari kosong? Ha, dalam perkongsian kali ini, kita akan bedah satu skrip puitis yang menyentuh tentang pengalaman ni. Pengalaman yang kita semua mungkin pernah lalui. Nak mulakan sesuatu yang baru, tapi rasa macam mustahil sangat. Baiklah, jom kita terus masuk ke dalam cerita ni. Cuba bayangkan, ada seorang watak, kita panggil dia A. Dia tengah duduk seorang-seorang dalam sebuah bilik yang kosong. Depan dia cuma ada sehelai kertas putih. Sunyi. Tiba-tiba dari bibir dia keluar satu bisikan. Permulaan. Satu perkataan je kan? Sepatutnya penuh dengan harapan. Tapi untuk A, perkataan tu rasa macam jauh sangat. Mustahil untuk dicapai. Dan bilik yang kosong tu sebenarnya lebih dari tu. Ia adalah cerminan jiwa A yang rasa kosong. Yang rasa macam dah hilang segalanya. Dan dekat sinilah soalan paling besar dalam cerita ni muncul. Macam mana kita nak mula balik bila kita rasa dah tak ada apa-apa lagi. Huh, ini satu dilema yang berat dan saya rasa ramai antara kita pernah berada dalam situasi macam ni. Okey, dekat sinilah ceritanya jadi sangat menarik. Sebabnya watak-watak yang kita akan jumpa ni bukanlah orang betul-betul. Sebaliknya mereka ni simbolik. Mereka mewakili bahagian-bahagian berbeza dalam fikiran kita sendiri. Suara-suara dalam kepala kita terutamanya bila kita tengah hadapi krisis. Jom kita kenal seorang-seorang. Pertama sekali kita ada A, si pencari. Dialah watak utama yang kita akan ikut dalam perjalanan ni. A ni sebenarnya mewakili kita semua, bahagian diri kita yang rasa hilang, yang tengah pandang kanvas kosong kehidupan tu dan tak tahu nak mula dari mana, nak buat apa. Kemudian, kita jumpa pula E, si pemandu. Dia digambarkan macam seorang wanita tua yang sangat bijaksana. Anggaplah ini macam suara hati kita ataupun intuisi. Suara yang dalam yang sebenarnya dah lama wujud dalam diri kita cuma kadang-kadang kita je yang tak perasan atau tak dengar. Dan yang terakhir, watak yang paling kompleks, UZ. Dia ni adalah perjuangan itu sendiri. Dia muncul macam hantu dari masa lampau bawa semua rasa serabut, ragu-ragu dan kegagalan kita. UZ ni suara yang selalu bisik kat telinga kita. Kau tak boleh buat, yang buat kita rasa susah sangat nak melangkah ke depan. Jadi, lepas kita kenal ketiga-tiga watak dalam mani, kita pun sampai ke idea utama skrip ni. Perkataan permulaan dalam bahasa Serbia iaitu pocatak rupa-rupanya bukan sekadar perkataan biasa. Sebaliknya, ia adalah sebuah peta. Ya, yeah, peta simbolik yang akan pandu A untuk cari jalan keluar. Dalam satu babak, kita nampak UZ si perjuangan tu tergopoh-gapah cuma nak susun huruf-huruf untuk eja permulaan. Tapi gagal. Huruf-huruf tu berterabur, hilang macam tu je. Ini satu gambaran yang sangat kuat kan. Ia menunjukkan macam mana konflik dalaman dan masa lalu kita selalu je kacau usaha kita untuk cipta satu permulaan yang baru dan jelas. Dan disebabkan rasa kecewa inilah, Apun bertanya soalan yang paling menusuk kalbu. Suara orang yang dah betul-betul putus asa. Tapi macam mana bila semuanya telah hilang? Ya, macam mana kita nak mula bila kita rasa tangan kita ni kosong, tak ada apa-apa lagi yang boleh dipegang? Untuk menjawab soalan tu, Eli si pemandu bijaksana kita muncul dengan satu clue yang agak misteri. Dia berbisik, "Permulaan yang sebenar tu tersembunyi. Ia bukan sesuatu yang kita boleh nampak terus. Ia perlukan kita untuk ubah cara kita pandang, untuk tengok lebih dalam dari apa yang ada depan mata." Okey, jadi E pun bedah perkataan pocatak ni. Dia tunjukkan peta tersembunyi tu. Pertama, huruf ke-6, T, itu bukan permulaan tapi titik perubahan. Kedua, huruf UZ yang kat tengah tu, ia suruh kita tengok ke dalam diri, cari pusat kita. Dan yang ketiga, huruf ke-7, E, Ha, itulah permulaan yang sebenar. Tapi kita hanya akan jumpa lepas kita buat perjalanan ke dalam diri. Jadi, nampak tak peta dalam perkataan ni sebenarnya nak bagi tahu kita satu benda penting. Kunci untuk kita melangkah ke depan bukanlah dengan buat sesuatu kat luar sana. Tapi ia tentang satu perubahan dari dalam diri. Satu perjalanan untuk beralih dari rasa serabut kepada rasa tenang yang sebenarnya dah lama ada. Dan ini membawa kepada transformasi yang paling wow dalam cerita ni. Iaitu perubahan watak UZ. Ingat tak, mula-mula UZ ni simbol kekacauan kan? Tapi bila I mula pandang ke dalam, UZ dah tak jadi musuh dia berubah jadi macam cermin. Perjuangan tu sendiri yang ajaibnya sekarang jadi sumber ketenangan dan kejelasan. Ini dia momen pencerahan tu. Dan yang paling menarik secara ironinya, watak yang sebelum ni mewakili segala masalah tu lah yang bagi jawapan. Uzet cakap Kak A, lupakan huruf-huruf itu. Lihatlah ke dalam. Fuh, jawapannya bukan ke atas kertas tu, tapi ada dalam diri A sendiri. Inilah klimaks cerita ni. A letakkan pen dia. Tapi ini bukan tanda dia mengalah tau. Tak. Ini adalah tanda penerimaan. Dia akhirnya faham yang permulaan sebenar ni bukanlah sesuatu yang kita perlu paksa tulis tapi sesuatu yang kita perlu rasa dan hayati dari dalam. Jadi, tindakan A meletakkan pen tu membawa kita kepada mesej paling besar dalam skrip ni. Ia mengajar kita yang permulaan sejati ni bukanlah satu acara besar yang kita kena rancang tapi ia lebih kepada satu keadaan fikiran, satu kesedaran yang datang dari dalam diri kita. Jadi, apa yang kita boleh ambil dari metafora ni? Senang je. Pertama, ia bukan soal buat sesuatu tapi soal terima sesuatu. Kedua, ia datang bila kita tengok ke dalam, bukan bila kita cari kat luar. Dan yang paling penting, ia ingatkan kita yang keupayaan untuk mula balik tu sebenarnya sentiasa ada dalam diri kita semua. Cuma tunggu masa untuk kita sedar aja. Dan untuk merumuskan semuanya, E, si pemandu bijaksana kita tinggalkan kata-kata akhir yang sangat padu, setiap permulaan ada di dalam dirimu. Ringkas tapi mendalam. Ia mengesahkan bahawa jawapan yang A cari-cari selama ni dari mula lagi memang dah ada dengan dia. Jadi kita akhiri perkongsian kita kali ini dengan satu soalan untuk anda bawa pulang dan fikirkan. Macam mana kalau permulaan baru tu sebenarnya bukan sesuatu yang kita kena kejar atau cari kat luar sana? Macam mana kalau ia sebenarnya sesuatu yang kita cuma perlu sedar yang ia dah lama ada dalam diri kita, cuma tunggu untuk dihidupkan. Cuba renungkan.